Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat tengah hari tuan-tuan. Jadi kita bertemu lagi hari ini dalam siaran Admin Info Padi bersama Admin. Jadi kalau sebelum ni kita pernah shoot mengenai penyakit tanaman padi iaitu BLB, bacterial leaf blight yang disebabkan oleh bakteria Xanthomonas oryzae. Jadi hari ini Admin berada di satu petak yang tuan-tuan boleh tengok dia kena serangan benar berang lah, ataupun mudah kita kata dia duk meletup sekarang ni adalah bom. Tuan-tuan, maksudnya apa tuan-tuan kita panggil dia bom? Kita panggil dia bom, tuan-tuan boleh tengok dia, keadaan dia adalah pokok padi kering. Okey, keadaan dia tuan-tuan, tuan-tuan tengok dia keadaan dia pokok padi kering dan juga dia ni bekas yang kena serangan benar perang lah. Kalau kita tengok ni satu lah, tak boleh jebut. Okey, dia kering. Maknanya padi kita ni tak bersih, sebab tu kita panggil dia bom. Jadi tuan-tuan, benar perang ni dia serangan disebabkan oleh serangga lah. Kita bagi nama dia adalah benar perang, ataupun nama saintifik dia kita bagi Nila parvatalugens. Dia daripada kumpulan serangga tuan. Kebiasaannya benar perang ni serangan dia terjadi ketika musim cuaca panas, panas melampau, panas ekstrim. Kalau cuaca hujan, cuaca lembap ni kurang. Cuaca hujan dan lembap ni insiden penyakit tinggi. Insiden serangga ni dia lebih banyak membiak dan juga dia meningkatkan populasi dia sendiri. Jadi selain daripada tuan-tuan, benar perang ni kita boleh tahu dia boleh mendatangkan kerugian lah kepada si padi, sebab pokok padi yang diserang benar perang ni dia akan berada di pangkal bawah pokok padi. Dia akan menghisap cairan, maknanya dia akan hisap air pokok padi ni sampai kering. Kering tu kita bagi nama dia, serangan dia kita panggil hopper burn. Jadi bila hopper burn tu pokok padi kering, pokok padi dia hampa lah. Bila hampa, bila kita kerat padi, padi tu tak jadi berat. Tak jadi berat, jadi dia akan mengurangkan lah pendapatan dan juga pulangan tan kita tu sendiri. Biasanya tuan-tuan, serangan benar perang ni kita boleh mula tahu daun padi kita, hujung daun padi kita tu dia mula terbakar kuning. Kalau kita pergi selok tempat yang kita nampak hujung-hujung tu dia kuning ni tuan-tuan, confirm mesti ada benar lah kat situ. Banyak ataupun sikit. Jadi bila kita nampak keadaan lagu tu, kita kena buat kawalan lah. Dan sekejap lagi Amin akan habak kat tuan-tuan, racun apa yang bersesuaian untuk tuan-tuan buat kawalan lah. Jadi pendek kata benar perang ni tuan-tuan, kalau kita nak kawal, kita kena menerapkan lah beberapa amalan orang kata untuk kita nak guna. Bukan hanya mesti kita meracun saja, kita kena ada wujudnya orang kata beberapa amalan yang baik. Antaranya tuan-tuan, kita kena menerapkan lah amalan pengawasan dan peramalan. Pengawasan dan peramalan ni tuan-tuan, kita kena kerap melakukan rondaan di petak. Kita lakukan rondaan di petak, kita selok pokok padi pada peringkat padi buntik untuk kita tengok populasi awal benar. Selainnya benar sampai kat sini, benar akan bertelur. Jadi kalau kita selok padi, kita tengok ada benar dengan ada telur benar, kita kena turun kawalan satu lebih. Kawalan ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak guna racun, tuan-tuan boleh guna daripada kumpulan bahan aktif isoprocap. Tuan-tuan boleh guna bafrofezin. Tuan-tuan boleh guna kartap hidroklorat. Tuan-tuan boleh guna amida klopri. Atau tuan-tuan boleh guna juga daripada kumpulan orang kata pimetrozin tu sendiri. Lepas tu tuan-tuan boleh guna racun baru. Apa nama tu ya, ini perlu keluar, ada yang famous tu, tak ada masalah. Tuan-tuan boleh guna asalkan tuan-tuan buat kawalan. Lepas daripada tu, pada ketika peringkat padi tuan-tuan tengah terbit, lepas tu dengan awal tutup, tuan-tuan kena selok sekali lagi. Tujuan tuan-tuan selok ni untuk tuan-tuan tengok populasi benar yang ada tu, iaitu sayap pendek. Sayap pendek yang tak terbang. Jadi mereka ni tuan-tuan yang duk merosakkan padi. Jadi bila kata cerita kat situ, bila tuan-tuan selok, tuan-tuan tengok ada benar perang, tuan-tuan kena buat kawalan sekali lagi. Bila tuan-tuan buat kawalan kat sini, tuan-tuan boleh pakai lah racun daripada kumpulan pimetrozin. Sepertinya tuan-tuan boleh pakai selain pimetrozin, tuan-tuan boleh pakai bafrofezin. Tuan-tuan boleh pakai juga daripada orang kata kumpulan orang kata kartap hidroklorat, ataupun tuan-tuan boleh pakai daripada fenitrotanion ataupun fenobukap. Tuan-tuan spray dengan drone boleh, spray dengan pam galah pun boleh, tak ada masalah. Tuan-tuan buat kawalan. Jadi lepas daripada tuan-tuan spray 2-3 hari tu, tuan-tuan kena selok sekali lagi. Tuan-tuan selok sekali lagi tu, tuan-tuan nak tengok ada tak lagi benar perang di petak. Kalau ada lagi, tuan-tuan kena ulang lagi kawalan dengan menggunakan racun yang berlainan jenis lah. Jadi pendek kata musim ni, musim 2, kita menerima kemarau, kita menerima cuaca panas. Jadi insiden benar perang ni amat tinggi. Bagi padi yang dah tapuk dalam zon 1, dah mula kena dah benar perang. Kalau yang zon 2 yang tengah duk terbit mengacau sekarang ni, dan juga yang baru tengah duk kuning, kita hendaklah berjaga-jaga dan kita hendaklah selalu melakukan pengawasan dan peramalan. Kita tak boleh ronda padi ni, kita tak boleh hanya setakat main tepan-tepan kita balik. Kita kena berjalan keliling petak kita, kita kena selok pokok padi. Betul ada tuan-tuan nak selok pokok padi, tuan-tuan selok pokok padi tuan-tuan dekat yang paling subuk ataupun kepala awan ataupun tepi batas. Kalau tuan-tuan selok tam tu, tuan-tuan tengok banyak, mana tam tengok tu pun ada banyak. Sebab apa tuan-tuan? Sebab benar suka pada pokok padi yang subuk dan pokok padi yang
yang warna hijau terang. Jadi pendek kata lain, kalau kita nak kawal dan cegah benda ni di masa hadapan, kita kena kawallah penggunaan baja nitrogen, baja urea kita. Pokok kita tak boleh mambung sangat, tak boleh tembun sangat, kena patut ala kadang saja. Kita kontrol dalam berarti jenis tu. Insyaallah tuan, dengan beberapa amalan yang kita buat ni, mudah-mudahan padi kita ni terhindar daripada serangan benda perang ni sendiri tuan. Jadi kami nak rasa setakat tu dulu bagi selok benda perang. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di masa hadapan. Jadi sekian saja daripada Amy. Terima kasih.